Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guysku. Alhamdulillah guysku, berjumpa lagi dengan channel saya Maulana Hanafi Channel. Okey guysku, hari ini 2 September 2024. Okey guysku, hari ini kita pergi hantar anak sekolah. Sebelum tu kita kena ambil dulu boat. Kejap saya ambil kamera ke depan. Okey guysku. Ha, jadi kita ambil dulu boat. Ha, lepas tu baru kita ambil anak kita. Ha, okey. Hantar kat sekolah guysku. Ha, alhamdulillah. Ha, cuaca hari ni sangat-sangat cantik guysku. Ha, air pasang ni. Ha, jagi air surut pula. Ha, nampak. Alhamdulillah steady pagi ni guysku. Ha, okeylah, saya ambil boat dulu. Okey guys, go. Alhamdulillah. Anak pun dah naik boat dah. Siapkan life jacket. Kejap kita naik boat dulu. Okey guys, go. Jadi pagi ni kita pergi hantar anak sekolah dulu. Lepas tu kita guna enjin 90 je. Yamaha Enduro. Di balik pun kita akan ambil juga anak sekolah. Okey. Okey guys ku, jadi vlog hari ni kita cerita pasal hantar anak sekolah. Dah. Baik eh. Okey, boleh pergi dah ni. Steady dengan life jacket. Abang, are you okay? Steady anak daddy. Okey guys ku, sekejap kita buat turun engine dulu. Okey. So boleh pergi dah eh. Okey, bye. Okay guys, go. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, pagi ni air pasang eh. Nanti sampai ke apa, korang boleh tengok video ni. Perjalanan kita nak pergi hantar-hantar sekolah dekat kampung nelayan guys. Aku panjang pula video. Alright. Okay. Okay guys, go. Nak sampai dah ni. Sunset lagi ni. Okey, pagi ni alhamdulillah ada sunrise. Tadi sunrise. Okay, dah sampai dah. Okey. Jadi kita pukul sahur dulu kejap. Ni masa pagi ni masa hantar ayah sekolah. Okay, alhamdulillah guys, kita dah sampai. Kita buang sahur dulu. Raya pun tengah buka lah je. Okay. Okay, bye-bye. Kena pergi atas sampai sekolah guys. Alhamdulillah guys, dah sampai. Macam ni lah pagi-pagi guys, tak nak sekolah eh. Okey. Boleh abang eh? Bye bye. Okey guys, ku. Jadi sambil kita hantar customer ni, kita ambil anak kita. Mari sekolah. Ada dia guys, ku.
Thank you Matteo. Livia, thank you very much. Okay, see you. You want pay after? Okay guys, go. Alhamdulillah. Tadi nasib baik ada masalah tu, tolong angkat Ryan ataupun. Terima kasih lah. Abang pakai life jacket dah? Okay dah. Sorry lah, lambat sikit ambil eh. Okay guys, go. Ni perjalanan tu kita balik sekolah guys, go. Tadi kita pergi hantar lepas sekolah, tapi hari ni ya balik sendiri sampai situ. Apa wakah? Go, alhamdulillah. Tadi Mas Alif tolong angkat. Pun terima kasih lah. Yang mana tengok. Okay guys, go. Inilah perjalanan ni alah balik ni. Pukul 12 lebih dah ni. Lambat sikit ambil hari ni sebab ada trip tadi. Ni perjalanan nak balik guys, go. Ya, pakai life jacket. Sentiasa pakai life jacket guys, go. Balik sekolah. Okay guys, go. Jom kita balik. Abang, I love you. Macam ni lah guys, pagi kita pergi hantar, tengah hari kita pergi ambil. Kalau darat naik motor, naik kereta dah. Sini kita naik pun. Alhamdulillah. Itulah perjalanan kita hari ni lah guys. Kita hantar anak sekolah pagi tadi dan kita ambil anak sekolah. Macam tu lah. Untuk 2 September guys, go. Untuk hari ni lah. Okay guys, go. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys, go.